Karibah semua. Diharapkan semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Saya Ismawati binti Soding selaku alumni UNIZA, alumni misi YSS KKN Belitung Indonesia. Jadi semua masih okey ke? KKO sudah. Jadi saya harap kita semua ikut dan patuh kepada perintah kawalan pergerakan yang kerajaan kita buat. Sebagai seorang perantau yang jauh daripada keluarga, rutin harian saya ialah mengemas rumah dan belajar masak. Of course, day by day saya akan cuba resepi baru dan lebih banyak masa diluangkan dengan diri sendiri. Jadi kepada yang bersama keluarga, manfaatkan masa yang anda ada dengan keluarga tersayang. Buat aktiviti-aktiviti yang bermanfaat. Jadi jangan juga kita lupa kepada yang sudah tiada. Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mereka. Dan kepada kami punya frontliners, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Kami dah dapat tolong melalui fizikal, tapi percayalah setiap langkah dan perjalanan kamu, kami sentiasa doakan yang terbaik. Jadi semua stay at home, kita jaga kita dan semoga Allah jaga kita semua. Semoga Malaysia dan seluruh dunia pulih seperti sedia kala. Salam sayang daripada saya. Bye-bye.